Selamat datang ke channel Harsh Gamer. Kali ni kita buat Roblox. Kita main Roblox lagi. Jom. Dah lama dah ni tak main Roblox. Eh, kau biar betul eh. Kenapa ada gambar hayogo dekat sini? Macam mana boleh ada? Wish, ada tak? Wish. Wish. Ada hayogo siap. Jom kita semai. Wedeh. Widih. Ayo cepat. Wow, ayo aku pernah main game ni eh. Baru tahu. Cece, ada gambar hayogo. Widi, salah. Hai guys. Aku terkejut mat. Ada gambar hayogo. Widi, ada gambar hayogo. Salah. Ni. Widi.